Sekarang ni Malaysia menghadapi musim tengkujuh di mana antara negeri yang terkasih adalah Terengganu, iaitu dengan musim hujan yang berterusan terutama di bahagian hulu Terengganu menyebabkan keadaan banjir di negeri itu semakin meningkat dan juga jumlah mangsa banjir semakin meningkat. Jadi untuk mendapatkan perkembangan terkini tentang keadaan di negeri Terengganu bersama dengan pelapor di sana, Hanim Jamila. Silakan Hanim. Terima kasih Hana di Angka Sepuri. Assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Perkembangan terkini banjir di Terengganu. Jumlah penduduk terjejas banjir sehingga pukul 8 pagi tadi iaitu 10,086 penduduk terjejas banjir masih lagi berada di dua daerah, iaitu 8,626 di daerah Kemaman dan juga 1,460 di daerah Dungun, membabitkan 409 keluarga yang ditempatkan di 24 PPS. Manakala di Kemaman 19 PPS masih lagi dibuka, menempatkan 2,125 penduduk terjejas banjir. Dan jika dilihat situasi semasa sehingga 8 pagi tadi, PPS kekal 43. Ketua isi keluarga dari 2,543 menurun kepada 2,534. Manakala penduduk terjejas banjir menurun dari 10,111 kepada 10,086 di daerah Dungun dan juga di daerah Kemaman. Dan jika saya boleh gambarkan ketika ini, cuaca masih lagi hujan di kebanyakan tempat. Dan semalam laporan yang kami sediakan, ada penduduk terjejas banjir di daerah Kemaman dan juga Dungun telah mula pulang ke rumah untuk membersihkan kediaman mereka selepas banjir gelombang kelima melanda sejak 3 Januari lalu. Dan ingin saya kongsikan paras air sungai di negeri ini. Hanya satu paras air sungai, iaitu di Paya Paman Kemaman, yang melebihi aras bahaya, iaitu 5.18 meter, iaitu melebihi aras bahaya 4 meter. Dan sekali lagi diingatkan kepada penduduk terjejas banjir, meskipun cuaca agak baik di beberapa tempat, namun tahap kesiapsiagaan perlu berada pada tahap paling tinggi dan berpindah jika diarahkan. Difahamkan juga malam ini akan berlakunya kejadian air pasang tinggi yang diramalkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia bermula 10 hingga 12 Januari. Dan perkembangan semasa akan saya bawakan dalam berita tengah hari nanti. Dan Hana, saya rasa setakat ini dapat saya kongsikan. Kembali kepada anda di studio, silakan.